gaming room mereka yang cukup lengkap dengan gaming output ataupun devices. Cukup selesa juga untuk mereka bertarung antara satu sama lain. Tapi sekarang ini, drafting telah pun bermula. Game pertama dalam best of three kita, kita kena tarik nafas terlebih dahulu. Relax, tenang. Dan kita lihat apakah hero-hero yang bakal diambil sebagai pemilihan yang pertama. Angela dikuncikan terlebih dahulu. Nampak macam mereka nak bawa masuk strategi yang sama mereka bawa masuk pada hari semalam. Berjaya juga disebabkan oleh meletakkan Angela sebagai hero pemilihan yang pertama ataupun hero keutamaan untuk pasukan Falcon Esports. Ini sekaligus menunjukkan bahawa tidak ada sebarang perubahan daripada segi meta yang akan digunakan. Namun itu untuk RRQ Hoshi, kali ini bawa pula terus ambil tanah cekap banyak. Moskov terus diambil untuk Skylar gunakan dan juga Ling. Okey, menarik. Dua pemilihan yang agresif, Riz. Dua pemilihan berasaskan damage output mereka yang besar dikemukakan terlebih dahulu. Menunjukkan kita tak akan main-main. Kita akan main dengan agresif. Mungkin akan mengambil waktu sedikit kerana kedua-dua hero ini sangat memerlukan itemization mereka terlebih dahulu. Tapi kita lihat apakah keberkesanannya sebentar saja lagi. Di mana Falcon Esports membalas semula dengan utility jungler mereka. Kali ini bukan Baxia tetapi Fedrin yang akan mendapatkan barangkali bantuan daripada healing ataupun heart guide yang dimiliki oleh Angela ini nanti. Manakala Cece ini saya tak pasti adakah ianya akan letakkan dekat gold lane seperti MV tadi ataupun tempat naturalisasinya iaitu di bahagian EXP lane nanti. Okay, sekarang ini untuk RRQ Hoshi pula. Okay. Dia memang takkan bagi kita teka-teka. Grok terus saja diambil oleh pasukan RRQ Hoshi sebagai pemilihan hero yang ketiga buat pasukan mereka. Sekarang ini kita fokus semula kepada fasa banning yang kedua untuk RRQ Hoshi. Minotaur boleh dikeluarkan di sini untuk menidakkan gerakan AOE crowd control. Faramis juga boleh dikeluarkan. Kita tahu PX7 boleh menggunakannya dengan cukup cemerlang juga. Terizla. Di bahagian EXP, Ruby juga boleh menyukarkan pergerakan sama ada Moskov ataupun Ling ini nanti. Jadi, hero-hero yang berasaskan crowd control yang boleh menidakkan pergerakan pasukan pihak lawan. Tapi, mereka akan keluarkan gold lane mereka terlebih dahulu. Memastikan Skylar ada waktu yang senang untuk dominate di bahagian gold lane itu. Seperti yang dijangkakan. Terizlah masih lagi merupakan antara hero yang top pick dan juga top banning juga disebabkan oleh crowd control setup daripada Erizla ini sangat-sangat mengganggu gugat pasukan lawan apabila mereka ingin melakukan sebarang bentuk team fight. Sekarang ni untuk RRQ Hoshi. Apa lagi hero? Kalau mereka masih lagi nak fokuskan kepada hero gold lane. Carry. Carry. Tapi kalau mereka nak fokuskan kepada hero di bahagian tengah. Tengah boleh jadi. Novaria ada, Faramis masih ada, Minotaur masih lagi ada, Xbox juga masih lagi ada. Kalau again mereka menjagakan ini adalah CC Gold Lead. Boleh juga mengeluarkan Ruby juga sebenarnya. Tapi menarik, mereka masih lagi mengeluarkan Gold Lina. Beatrix dikeluarkan terlebih dahulu. Again, betul-betul nak pastikan Skylar boleh ada waktu yang senang sedikit di bahagian Gold Lina. Sekarang ini untuk Falcon, kalau mereka nak keluarkan EXP Lina, Lapu, Yuzong ataupun Xbox yang saya rasa antara yang sesuai juga digunakan dekat lineup RK Hoshi ini. Ya, saya setuju dengan apa yang baru saja disebutkan oleh Adin. Jadi kalau kita lihat pada segi banning hero yang dilakukan oleh kedua pasukan, benda ini akan nampak. Kalau yang main Golin biasanya Rispi pun dapat 1-1. Bila tak nak jumpa dengan Marksman, dia suruh semua player dia ban hero-hero Marksman. Tapi Yuzong yang akan diberikan keutamaan lepas yang pakai Eastwalk untuk ditutup. Jadi Valentina pula yang terus saja diambil tanpa rasa segan silu antara hero yang selesa juga untuk Rinzia. I mean, kalau pasukan Falcon bawa Minotaur, gemar untuk Rinzia nak mencurikan ultimate tersebut. Kalau tidak, mungkin boleh mendapatkan heart guard juga untuk bantu balik Ling ini merealisasikan Ling Jala melalui Valentina tersebut. Tapi kita kena lihat apakah pemilihan terakhir untuk pasukan Falcon. Saya still menjagakan CC ini adalah CC di bahagian EXP. Jadi mereka memerlukan gold laner yang masih lagi terbuka. Carry masih lagi ada. Selain daripada itu, saya kurang nampak keberkesanan gold laner lain. Kalau tidak, mereka nak bawa masuk double fighter. Maybe Bully, Ruby dekat bahagian gold lane bersama dengan seorang lagi mid laner ataupun Roma. Adakah Faramis? Adakah Novaria? Okay, mereka bawa masuk Brody. Consistent damage output bersama-sama dengan Faramis. Seperti yang dijangka untuk pasukan Falcon Esports masih lagi mengekalkan meta dua support di bahagian tengah
Untuk Arara Kiyoshi, hero yang terakhir, masih lagi belum ada pemilihan hero untuk diletakkan bagi X-Milin. Ya, untuk Adin mengatakan untuk bawakan S-Bog berhadapan dengan pasukan Falcon Esports untuk menutup pergerakan hero double support di bagian mid lane. Memang tu je lah yang tinggal. S-Bog, Pak Kito still okay, I guess. Kalau betul-betul nak pergi bagian belakang, kacau Brody, lapu. Depends on apa yang mereka nak cuba lakukan. Betul-betul nak ganggu Brody ke ataupun just nak sustain lama dalam teamfight dan mengenakan AOE. Kalau tak, S-Bog lah. Sebetulnya mereka nak cuba kawal pergerakan Brody ini nanti. Dan juga memastikan Faramis tu pun diganggu sepenuhnya supaya tak boleh mengenakan ultimate-nya kepada rakan-rakannya, iaitu NetherRealm-nya. Jadi untuk hari sendiri antara Falcon Esports daripada Myanmar dan juga Arara Kiyoshi, nak mana antara kedua pasukan ini daripada segi pemilihan hero mereka nampak lebih jitu, nampak lagi kena sangat dengan jiwa Adin suka main Johnson? Kalau kena dengan jiwa saya, saya akan pilih Falcon. Okey. Sebab saya tak suka assassin. Oh, tak suka assassin. Saya tak suka sebabkan saya tak reti nak main. Oh, sebab otak. Tangan sangat lembab, otak pun tak cukup pantas untuk fikir apa yang ingin dilakukan. Jadi saya lebih gemar line-up yang ada utility, line-up yang kebal, line-up yang keras, ada pula double support. Tapi di dalam konteks ini, Arara Kiyoshi lebih-lebih baik untuk Frasic dapatkan Assassin Jungle. Saya agak risau untuk Falcon macam mana mereka nak kemukakan line-up mereka dan juga team fight supaya mereka boleh survive dan berikan saingan, berikan serangan balas kepada RRQ Hoshi. Ya, jadi kita akan masuk ke dalam Land of Dawn untuk saksikan perlawanan yang pertama antara pasukan Falcon Esports yang akan berada di bahagian biru sebelah kiri anda semua dan RRQ Hoshi di bahagian merah di sebelah kanan pula. Ya, kita lihat bagaimana Fersik akan memulakan pengambilan purple buff terlebih dahulu, manakala Dex daripada Falcon ingin mendapatkan orange buff-nya dan akan diganggu oleh Vin. Walau bagaimanapun, Vin taklah berjaya untuk mencuri orange buff tersebut dengan penggunaan Power of Nature. Pada minit yang pertama, kita lihat kedua-dua pasukan memastikan mereka mendapatkan farming dan juga level mereka terlebih dahulu. Daripada sudut emblem, tak ada emblem yang baru. Standard emblem saja yang dimiliki oleh kedua-dua pasukan. Cuma untuk Moskov, meletakkan tenacity di dalam tangannya tersendiri. Jadi seharusnya dia boleh survive sedikit sebanyak apabila berhadapan dengan Brody punya basic attack. Sekarang ni kita boleh saksikan agak sedikit sukar untuk duo mid Falcon Esports bahagian tengah. Minimum damage agak besar juga daripada Rinzia yang menggunakan Valentina tekak. Oh, tapi ada paksaan di bahagian atas untuk pasukan Falcon Esports. Persik masuk, tepat sofret dilepaskan mencari pemain Benny yang masih sangat rendah. Hilang terus di tangan Vin. Tapi Vin, flicker dah tak ada. Bahagirkan sedikit flicker tersebut. Persik masih lagi inginkan nyawa daripada pasukan Falcon Esports. Tapi adanya bantuan yang menyebabkan pasukan RRQ Hoshi kali ini mereka terpaksa berundur dengan nyawa yang sangat-sangat rendah. Arcane Shade sebentar tadi daripada Valentina. Okay, tak salah saya, itulah nama skill setnya. Kalaulah besar sikit damage outputnya, mampu menumbangkan PX7 sebentar tadi di dalam usaha mereka mendapatkan kill ke atas Benny. Kematian yang pertama pada minit yang pertama. Ini akan membenarkan Skyla untuk lebih mendominasi di kawasan atas tersebut. Tapi sabar sebentar, Vin akan dikejar ketika ini. Ya, Vin akan terus-menerus diasah oleh pasukan Falcon Esports. Menyebabkan Vin kali ini agak sukar untuk berikan bantuan untuk melakukan zoning ke atas pasukan Falcon Esports. RRQ Hoshi Fersik telah pun mula bertenggek di atas tembok yang berhampiran dengan kedudukan Turtle. Buat kali ini fokus dapatkan Turtle. Fersik mudah untuk mengunci Turtle pertama untuk pasukan RRQ Hoshi. Tapi masih belum tamat. Dan masuk ke rapat mencari pemain ada. Dan pasukan daripada Fersik memberikan sikit paksaan kepada pasukan Falcon Esports. Tapi kali ini NetherRealm yang sempat lagi ditekan melalui Rinzia punya IMU sekaligus menyebabkan pertempuran ini terpaksa dibatalkan. Terpaksa dibatalkan terlebih dahulu memastikan keselamatan mereka semua dijaga dengan lebih rapi lagi. Minit yang kedua, kita lihat RRQ Hoshi sedang mendahului daripada sudut kutipan gol, tapi lah tak begitu banyak. Lebih kurang 1,000 gol saja ketika ini. Manakala Falcon Esports, walaupun ketinggalan daripada sudut kutipan kill, mereka masih lagi mengekalkan konsistensi mereka, tak terburu-buru untuk melakukan teamfight dan memastikan Benny mendapatkan itemisasi mereka terlebih dahulu dan Dex lebih kebal lagi supaya boleh absorb pelbagai damage daripada pelbagai arah. Goal leaderboard ketika ini, Skyla yang tak diganggu langsung di bahagian atas sebanyak 2,178 gol telah dimiliki, diikuti rapat oleh Rinzia di tangga yang kedua. Setakat ini sehingga minit yang ketiga, boleh dikatakan RRQ Hoshi berjaya untuk mendapatkan jumlah ekonomi yang besar juga, walaupun tidaklah ketara perbezaan antara mereka dengan pasukan Falcon Esports.
Tapi kalau kita lihat dari segi rotasi permainan pasukan RRQ Hoshi kali ini, daripada segi damage output mereka secara tidak langsung sedikit demi sedikit telah pun dipertingkatkan, menyebabkan pasukan Falcon Esports kalau mereka nak bergerak dengan terlalu agresif juga agak sukar. Benar sekali. Lihat bagaimana Vin akan berada di bahagian hadapan sekali ya. Dia tahu dia boleh absorb pelbagai damage dengan kekebalan yang ada di tangan beliau dan juga passive-nya tersendiri. Dia berdekatan dengan tembok. Dia tidak akan mengena sebarang crowd control yang dimiliki oleh Falcon Esports. Manakala untuk Falcon Esports di bahagian, oh, saya nak cakap di bahagian bawah pun taklah mereka menang sangat. A bit of 50-50 saja di antara Royal Milk dan juga Dawn. Dekat bahagian tengah, mereka saing-saing rapat juga di antara kedua-dua mid laner ini. Walaupun mereka membawa masuk double support Angela yang kita lihat jarang nak ada dalam teamfight sangat. Dianya lebih kepada duduk bahagian belakang, tunggu saat yang sesuai untuk menggunakan hard guard-nya nanti. Tapi pergelutannya seterusnya akan berlangsung di kawasan turtle lake yang kedua ini. Di bahagian bawah, kita kena lihat adakah Vin akan mulakan gerakan dengan wall charge-nya terlebih dahulu. Okay, Royal Milk kali ini memanggil hard guard pada Kid X untuk memulakan pertempuran dengan pasukan RRQ Hoshi. Tapi RRQ Hoshi juga tidak ingin mundurkan diri. Ada suara di saksa berada belakang sebutnya ditekankan oleh Skylar. Dah masuk tapi Royal Milk masih lagi untuk menerbangkan tetap kali. Tapi Royal Milk pun digugurkan lepas sekarang RRQ Hoshi. Di bagian hadapan telah pun menangkan segala damage untuk pasukan RRQ Hoshi. Tapi Falcon Esports masih lagi tinggal menurunkan diri. Kid X di bagian bawah sedikit sebaik telah pun menerima tekanan daripada First Sig. Namun begitu untuk RRQ Hoshi kali ini sedikit sebanyak. Oh, kita. Yang itu saya terkejut. Skylar baru nak balik, tiba-tiba terkena pula dengan Benny. Ah, terlepas kita nak saksikan kill tersebut berlaku di bahagian tengah barangkali sementara tadi. Benny tak pakai pun flicker dia. Hanya menggunakan taunt 4 memory saja untuk mendapatkan kill ke atas Skylar dan menyamakan sedikit sebanyak kedudukan mereka ke atas RRQ Hoshi apabila Turtle berjaya dimiliki oleh Royal Milk. And then Benny mendapatkan kill pembalasan ke atas Skylar. Sedikit demi sedikit kita saksikan Falcon Esports cuba mengorak langkah comeback mereka, dominating di arah penguasaan map dan juga untuk stabilkan balik keadaan ketika ini. Minit kelima, Falcon Esports bagaimana mereka nak guna pakai ruangan ataupun semangat yang mereka ada untuk cuba mendapatkan kemenangan sedikit ke atas pasukan pihak lawan. Ini adalah sedutan replay sebentar tadi. Bagaimana pasukan Falcon boleh survive? Oh, okay. Semua stack dikenakan dan tahun dapat memory itu yang mendapatkan kill. Okay, tapi di bahagian atas ada sedikit tahap. Ada sedikit tekanan yang diberikan. Vayne yang masih sangat rendah. Consider terpaksa ditekan supaya boleh lari dengan lebih pantas. Namun begitu Falcon Esports masih lagi tidak ingin mengundurkan diri. Vayne masih lagi bermain tarik tali. Cuba untuk menekan butang recall. Tapi sempat ataupun tidak. Namun begitu, di bahagian tengah RRQ Hoshi dah berjaya untuk mendapatkan menara yang pertama. Menyebabkan buat kali ini ada juga sedikit kelebihan diberikan kepada RRQ Hoshi. Cerdik shot call daripada mungkin Rinsia sebentar tadi. Dia berjaya untuk mencuri Nether Realm daripada tangan Faramese FPX7 dan menggunakannya untuk survive lama sedikit di bahagian atas, membenarkan Fersik melakukan split pushing di bahagian tengah sebentar tadi. Walau bagaimanapun, Brody yang digunakan oleh Benny berjaya untuk menumbangkan turret pertama milik RRQ Hoshi di bahagian atas, menyamakan kedudukan jumlah tarik yang dimiliki oleh kedua-dua pihak. Dan RRQ Hoshi bersama dengan Falcon Esports tak jauh beza daripada sudut kutipan gol dan juga level mereka ketika ini. Sekarang fokus kepada turtle yang terakhir dan berjaya untuk mencinta kali ini untuk pasukan Falcon Esports. Tapi pertempuran masih belum habis. Mereka cuba untuk memberikan pangsa seterusnya ke atas RRQ Hoshi. Tapi dan terus saja ditumbangkan oleh Benny untuk pasukan RRQ Hoshi. Mereka sememangnya ingin menarik sedikit sebanyak masa yang ada supaya Skylar tidak ada sebarang masalah untuk mendapatkan menara yang berada di bahagian atas. Sedikit demi sedikit, RRQ Hoshi cuba nak melakukan comeback ketika ini. Oh, sebuah distraction telah pun dilepaskan oleh Skylar. Cuba untuk berikan macam damage untuk pasukan RRQ Hoshi. Berikan kepada Falcon Esports. PX7 terus saja ditumpang kali Rinzia. Ada bantuan. Dan cuba untuk berikan tekanan lagi ke atas RRQ Hoshi. Kid X juga telah pun dibuat kejadian. Persiaan terus saja diberikan tekanan setakat di depan. Sebelum terpaksa dilepaskan. Mencari pemain ataupun tidak. Tapi melakukan tinggikan ke atas tembok yang berbeza pula. Falcon Esports di bahagian tengah cuba untuk mendapatkan menara yang ada. RRQ Hoshi nampaknya tidak berjaya untuk melakukan pertahanan. Tapi masih lagi sempat untuk menghilangkan menara ini diambil. Masukkan Falcon Esports tapi tukar damage yang dikeluarkan. Benny berjaya untuk makan down. Hanya 1, 2, 3 dan juga 4 pemain cuba untuk berikan bantuan. Sayang sekali menara ini masih lagi berjaya untuk ditumbangkan oleh pasukan Falcon Esports. Kita nampak sedikit sebanyak kekuatan Falcon Esports ketika ini ataupun signature mereka adalah sustainability. Dengan double support yang mereka bawa masuk Angela dan juga Faramis. Sabar sebentar. Vayne
Okay, Vayne nak masuk untuk mencari Dax. Tapi nyawa Dax itu sangat-sangat besar. Apabila ada pula Kid X daripada belakang yang sentiasa tanpa hentinya berikan lagi healing momentum dekat Dax. Kalau dia nak mulakan teamfight, tak jadi satu perkara yang sukar untuk pasukan belakang e-sport. Benar sekali. Dan kalau saya lihat daripada sudut itemization, Dax tak ada pun lengkapan item penuh lagi kecuali Guardian Helmet yang baru saja dilengkapkan. Jadi menambahkan nyawanya lagi disebabkan dengan adanya healing itu. Benar boleh tahan dengan lebih lama ketika ini. Oh, agak membahaya. Netherrealm terus saja digunakan oleh PXM untuk bagikan lagi tambah HP untuk pasukan belakang e-sport. Dan pasukan juga telah digunakan pula oleh Fancy Wang kali ini. Memberikan sedia paksaan Dax jauh yang semakin ditambahkan pula. Cuba untuk mencari paksaan seterusnya menutupkan lagi Hoshita. Terus saya ditembakkan oleh Benny. Ada pula double kill menembakkan Vayne. Tapi sekarang jika datang ada triple kill bukan Benny ataupun tidak lama begitu. Kill ini terus saya diberikan kepada Royal Mage dengan menjatuhkan Rinzia. Empat pemain gugur daripada pasukan RRQ Hoshi. Sang Garuda RRQ Hoshi sebentar tadi cuba nak membaham Falcon. Tapi tidak berjaya apabila Falcon tersebut yang mengorak langkah comeback. Yang memberi serangan balas ke atas RRQ Hoshi. Seperti mana yang kita bincangkan, seperti mana yang kita katakan sebentar tadi, sustainability, healing daripada Angela dan juga kemampuan Netherrealm itu membenarkan Falcon Esport bazirkan ke semua sumber serangan daripada RRQ Hoshi. Dan bila dah tak ada sumber serangan, Falcon Esport bangkit balik dengan kekuatan mereka tersendiri. Jadi, RRQ Hoshi kena lebih pintar, kena lebih bijak bagaimana mereka nak mulakan team fight selepas ini. Target prioritization mereka kena dapatkan sama ada PX7 terlebih dahulu ataupun KX. Kalau mereka tak dapatkan dua watak daripada Falcon Esport ini, sangat sukar mereka nak teruskan team fight. Sangat sukar untuk Skyla yang ada dah damage di tangan beliau, tapi dia keluarkan untuk dihealkan balik sama ada oleh KX ataupun PX7. Sekarang ni untuk pasukan Falcon Esports, mereka juga tidak begitu getar berhadapan dengan RRQ Hoshi. Inhibitor turret yang berada di bahagian bawah dah tak ada dia punya holy defense. Cuba untuk mencari menara yang berbeza. RRQ Hoshi agak sukar juga untuk mereka bertindak kalau terlalu tergopoh-gapah. Sebab tadi kalau kita lihat bagaimana First Seek yang cuba untuk berikan tumpuannya mendapatkan kedudukan Kid X tapi tidak berjaya. Walaupun kita tahu damage yang dikeluarkan oleh Ling seharusnya mudah saja untuk menumbangkan Angela. Tapi disebabkan oleh Kid X bijak untuk menggunakan segala skill set yang ada. Bijak juga untuk bermain di dalam menara dan sekaligus menyebabkan ahli pasukan RRQ Hoshi itu First Seek tidak berjaya untuk menumpaskan beliau. Pada minit yang ke-11, 7 berbalas 3 daripada sudut kutipan kill. Dan Falcon Esport sedang mendahului sebanyak 4,000 gol di tangan mereka. Dan damage leaderboard tertinggi masih lagi dimiliki oleh pemain RRQ Hoshi iaitu Rinzia dengan 44,000 daripada Valentina ini. Arcane dan juga Shadow Strike dia mampu digunakan untuk mendapatkan damage output berlebihan ketika ini. Jadi kena lihat bagaimana RRQ Hoshi nak cari teamfight yang seterusnya. Macam mana mereka nak mulakan teamfight yang seterusnya. Ataupun mereka biarkan saja Falcon Esport yang memulakan teamfight tersebut. Salah satu perkara yang mereka kena lakukan untuk RRQ Hoshi adalah bazirkan Netherrealm daripada pihak 7. Barulah mereka boleh teamfight. Hardguard itu bukanlah kata tak penting. Hardguard itu mereka boleh kawal lagi. Mereka boleh lawan lagi. Tapi Netherrealm itu yang menjadi masalah yang besar untuk RRQ Hoshi leburkan nyawa Falcon Esport. Sekarang ni sama ada Falcon Esports akan teruskan momentum mereka untuk dapatkan kemenangan ataupun RRQ Hoshi sedang cuba untuk susun balik strategi mereka macam mana nak sekat perjalanan pasukan Falcon Esports. So, sekarang ni dah masuk kepada minit yang ke-12. Kalau kita lihat pada segi rotasi permainan, pengawalan map, sememangnya majoritinya dipegang oleh pasukan Falcon Esports dengan sangat-sangat rapi. Ya, kurang daripada 5 saat lagi. Lot yang seterusnya bakal hidup di bahagian bawah dan sudah pasti kedua-dua pasukan siap sedia untuk melakukan penarian. Tapi kena ingat, Lord kali ini ada physical penetration yang besar. Setiap satu saat mereka lakukan kiting akan menambahkan 10% physical penetration daripada Lord ini. Lihatlah damage yang boleh dikenakan. Sangat besar sebenarnya. Agak memedihkan juga Lord ini menyebabkan kedua pasukan masih lagi bertarik tali. Royal Milk melakukan zoning tapi damage yang dikeluarkan cukup besar menyebabkan Royal Milk terpaksa menjarakkan sedikit kedudukan. Tapi apabila adanya dua
support di bahagian tengah. Itu yang dia berkata sukar. Persik masuk terus. Dia mendapatkan lawan untuk masukkan RRQ Hoshi. Tekanan telah diberikan. Tapi untuk kawan-kawan dan luas lagi mampu untuk bertahan. Menara sekali damage yang dikeluarkan untuk masukkan RRQ Hoshi. Rony memasak. Ada pula harga daripada kini. XP makan down. Terus saja digugur kali Danny. Namun begitu untuk masukkan RRQ Hoshi. Nak tak mereka belum berundur. Skylar sempat lagi untuk menekan putar Rico. Supaya tidak ditumbangkan oleh RRQ. Oleh Falcon Esports. RRQ Hoshi. Kali ini sama ada mereka nak bergerak bersama-sama dengan Lord ataupun untuk pasukan Falcon Esports, kali ini mereka akan menghalang perjalanan RRQ Hoshi. Falcon Esports kena selesaikan masalah Lord terlebih dahulu dekat bahagian atas dan ini akan membenarkan RRQ Hoshi melakukan gerakan di arah yang berbeza, khususnya di bahagian bawah. Skylar akan clearkan satu outer turret dan satu lagi outer turret di bahagian bawah tersebut. Tanpa sebarang masalah, Falcon Esports telah pun menumbangkan Lord ini. Walau bagaimanapun, Lord yang telah dimiliki oleh RRQ Hoshi sebentar tadi membenarkan mereka bernafas sedikit dan mendapatkan lebihan ganjaran turret. Lihat di bahagian atas Royal Mag. Ada hard guard tapi Persik, Rinzia maupun Dawn tidak mengambil keputusan untuk melakukan serangan ke atas Royal Milk. Sekarang ini dah pun masuk pada minit yang ke-14. Sekali lagi, walaupun adanya kelebihan daripada sudut Lord, tapi tidak berikan impak terlalu besar untuk pasukan RRQ Hoshi. Falcon Esports masih lagi terus-menerus cuba untuk memancing pasukan RRQ Hoshi untuk memulakan pertempuran. Sebab untuk pasukan Falcon Esports, mereka tidak ada sebarang masalah untuk sustain dalam team fight. Adanya dua support yang boleh tambahkan lagi nyawa mereka. Ada juga jungle fighter bagi hadapan yang akan sentiasa mampu untuk memulakan team fight. Hanya perlu tunggu Benny sahaja melepaskan top 4 memory jadi finisher untuk pasukan Falcon Esports. Dex lagi bersama dengan Royal Milk. Bagi hadapan, hardcard pula digunakan oleh Kid X ke atas Royal Milk. Memberikan paksaan kepada pasukan RRQ Hoshi yang terpaksa pula dihalau. Dipanggil untuk pulang ke rumah. Finn masih lagi tidak ingin mengundurkan diri. Ada immortality tapi telah dipecahkan oleh pasukan mereka di spot. Tapi tak kepada Finn. Terus saja ditembang kali Benny. Menyebabkan RRQ Hoshi kali ini seolah-olah mereka terjerat. Kaki mereka terikat. Tak boleh nak ke mana. Dikunci dalam rumah sendiri. Dikunci dan juga diusir keluar daripada hutanan mereka sebentar tadi. RRQ Hoshi sekarang ini menerima kesakitan yang besar dan juga ancaman yang besar daripada Falcon Esports. Lihat bagaimana RRQ Hoshi terpaksa keluarkan segala sumber mereka miliki semata-mata untuk clearkan minion wave di bahagian tengah sebentar tadi. Jadi Falcon Esports sedarkan perkara ini. Mereka pun akan undurkan diri terlebih dahulu. Reset semula kedudukan mereka dan persiap sediakan diri mereka untuk mendapatkan Lord yang ketiga pada minit ke-15 ini. RRQ Hoshi, saya tak pasti mereka boleh bergantung harap kepada Persik untuk melakukan speed pushing disebabkan Falcon Esports punya map awareness pun cukup baik, cukup cemerlang. Gerakan makro mereka pun bagus. Mereka mengetahui bagaimana mereka nak kawal long lane tersebut dan juga lane di bahagian bawah, memastikan tak ada sebarang ancaman yang berlaku ke atas diri mereka. Menarik sebenarnya untuk situasi sekarang. Kita boleh saksikan bagaimana pasukan Falcon Esports terus menerus dominasi permainan pada kali ini. Royal Milk di bahagian hadapan terpaksa memanggil Kid X untuk menggunakan hardcard yang ada, melakukan pancingan ke atas RRQ Hoshi. Rinzian yang mencuci skor dan untuk bertahan lagi tapi dia terus tepat ditekan oleh pihak Seven. Mencari pemain seterusnya tapi Betty dan menjadi kawasan cukup besar. Menyebabkan down terpaksa digugurkan pada kali ini. Paksaan tersebut ancaman buat kali ini sama ada Lord yang akan dikuncikan untuk pasukan Falcon Esports. Ada gangguan tapi nampak gayanya yang Falcon Esports akan mampu untuk mengunci Lord yang ada. Tapi Benny berjaya untuk menurunkan Skylar. Mustahil sebegitu dia mesyuarat dan double kill menurunkan Finn. Triple kill jatuhkan Freezing. Kilex terus saja mengunci Lord untuk pasukan Falcon Esports. Sekaligus RRQ Hoshi hanya boleh bertahan dengan Rinzia. Boleh buat apa Rinzia? Ini malapetaka untuk RRQ Hoshi. Sang Garuda akan dihenggap oleh burung Falcon ini. Legendary diberikan kepada Benny dan Crystal terbentang luas untuk Falcon Esports menamakan perlawanan pertama dengan cukup bergaya. Memang sangat-sangat bergaya.